datang customer yang ada ada cabaran kesihatan macam GERD, eczema, lepas tu ada diabetes. Datang yang cakap, terima kasih buat kafe macam ni. Hai, Assalamualaikum. Saya Mimi Said. Saya adalah pengusaha Pagi Place di Treasure 6 dan ini kisah aku. Saya dengan partner sama. So kami sebenarnya graduate daripada Jabatan Seni Bina UiTM Perak dengan UiTM Shah Alam. Previously, before kami terpaksa berhenti because of apa PKP, kami consultant architect lah. Basically, saya satu office dengan husband, dia lah bos. Dan bila PKP terjadi tu yang the rest is history lah. Kita terpaksa go to business lah pula. Sebenarnya banyak cabaran Seni Bina tu. Dan kebetulan last project kami tu dah dia macam complete perfect set of project. So kita dah rasa puas. Kita dah sampai target kan. Tu bila PKP jadi dia bagi peluang untuk kami explore dunia lain. Tu bila PKP banyak kes yang gardenia hilang tu, itu yang kita start dengan roti tu. Kami grad 2012. Dari 2012 sampai 2024 lah. Almost 10 years lah actually. Kalau masuk experience before sambung belajar semua tu memang betul-betul 10 years lah. Before we left the industry. Cuma sampai sekarang pun ada je kami buat macam side job. Even cafe ni pun masih lagi product of our knowledge lah. So basically bila dah sebelah kaki dalam tu, you tak ada keluar. Jiwa tu still ada. Okay, minat baking ni daripada kecil. Tapi saya dulu ada history of tak pernah jadi. Saya buat apa benda pun tak jadi. Sampai mak saya cakap, jangan sentuh barang mama. Membazir, tak jadi. So saya cakap, okeylah, bila dah besar sikit, saya beli sendiri bahan. Baru start nampak ada hasil kan. Sebab barang beli sendiri. Lepas tu, saya ingat lagi, 2016 tu saya terpaksa berhenti kerja. So saya ada 3 bulan tau untuk cari kerja. Tu yang try, tiba-tiba terjadi. Tapi sepanjang-panjang tu, saya tak happy buat kek sebab saya tak suka makan gula. 2022 tu yang saya cakap dengan partner, I nak stop jual kek. Tapi time tu kami supply sangat banyak kafe, dalam 17 kafe. Sehari keluar belas biji kek. Tapi tak happy. So at the end of the day tu memang you tak boleh bangun pun nak buat kek tu. So 2022 tu, I cakap dengan my partner, I nak tukar. Dia cakap, you gila. So dia macam tukar terus. That month, kami punya sale, wow, memang drop. Dulu nama kami Pagi Cakes sebab memang cakes kan. So we reinvent jadi Pagi Place. The magic start happening from then. Sebab bila saya buat sourdough, I discover dia membantu I punya eczema. Saya start study sourdough ni waktu PKP. Time tu kan kita banyak masa kan. Tapi buat baca, research. Sebab zaman tu sourdough belum lagi di sangat dikenalilah dalam kita punya society kan. Kat sini kami serve a lot of orang yang ada cabaran dengan kesihatan. So kita tak boleh guna sebarang bahan pengawet. Tapi yang cabaran yang utama untuk kami adalah macam mana nak cari ingredient yang lulus kami punya syarat. So waktu zaman ada saya arkitek tu, ikutkan saya boleh beli rumah lah, I can change to Honda semua kan. Tapi tak dapat tau, macam tak dapat nak tukar tau. Tapi bila buka kami run cafe ni kan, walaupun I ambil gaji half daripada what I used to have, I boleh beli semua gadget idaman I. Tu I tak faham. Semua knowledge yang saya dapat daripada zaman-zaman sebagai student dan arkitek tu, semua tu saya guna waktu buat cafe. Nak buat menu, nak buat kafe, nak kira saiz meja, nak letak apa equipment, nak beli equipment tu sendiri memang kami macam, rupanya aku pakai. Waktu belajar dulu cakap, aku dah pakai benda ni kan? Tak. So kalau kata, what do you want to tell your younger self, I will go back and cakap, oi, belajar je. Paling pahit, hari itulah kena tutup dengan Majlis Perbandaran Sepang last month. Bukanlah dia orang tutup, tapi dia orang advise us to close sebab ada report lah daripada orang sekeliling.
Dia sebab dia jadi dalam keadaan kami memang at the lowest point, macam duit tak ada, tapi nak kena pindah kafe, nak kena buat kafe, apa tu macam-macam lah. Tapi that one is like macam, wah, aku tak boleh teruskan dah benda ni. Tapi somehow we made it. Ha, paling manis bila every time rasa nak tutup kafe. Rasa macam, oh, aku tak nak buat dah, aku nak buat benda lain. Datang customer yang ada ada cabaran kesihatan macam GERD, eczema, lepas tu ada diabetes. Datang yang cakap, terima kasih buat kafe macam ni sebab I dah lama sangat tak makan kat kafe. So, sebab I tak boleh makan yang macam kopi kat sini, dia tak boleh minum. Betul, makanan bagel kat sini dia tak boleh makan. Sourdough kat situ dia tak boleh makan kan. Tapi dia datang dengan kita orang, dia boleh makan. Shakshuka, dia kata. Dia ikutkan GERD semua, dia tak boleh makan shakshuka tu. Tapi dia boleh makan. So, situ saya macam, okay, we are serving a group of people yang underserved, yang society tak nampak. Dia macam, dia orang ni left out lah. One thing saya perlu belajar lah about pemakanan ni kan. Kenapa kita orang buka pagi place ni lah. You jaga your system, your pemakanan, your perut, your usus, it will take care of you. Ha, semua. Sebab tu Rasulullah cakap perut tu lubuk penyakit, your gut is your second brain. So, I wish one day orang akan faham lah yang not apa benda laju, fasting, fast result tu not good sebenarnya. So, I wish one day semua orang akan slow down. Sebab bila you slow down, then you get to enjoy beauty around you.